TV KPM Didik TV KPM apa khabar semua? Tachia Hau, Vanakum. Anda sedang menonton Sukses SPM 2021 Pecutan bersama saya, Chris MJ, selaku host anda. Dan murid-murid, ini adalah khas untuk calon-calon SPM. Jadi, kepada penonton dan calon-calon SPM sediakan buku nota dan pen semua. Hari ini kita akan fokus pada mata pelajaran sains tambahan. Tapi siapakah guru kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil beliau. Itu dia saya bersama dengan Cikgu Rosnizan untuk mata pelajaran sorry mata pelajaran sains tambahan kertas 2. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat Chris okay. Chris sihat hari ini? Chris sihat okay. dan Chris juga semangat Sebab sejujurnya, Cikgu hmm. Rosni merupakan salah satu guru uh, kegemaran saya Bagi mata pelajaran <laughs> sains tambahan Jadi penonton pun dah tak sabar Chris pun dah tak sabar Cikgu, apa kata kita teruskan untuk sesi ulang kaji kita pada hari ini? Okey, boleh silakan. Chris Okey, terima kasih Chris Okey, uh, sebelum kita tengok kepada contoh-contoh soalan Chris yeah. Apa kata kita kongsi dulu untuk uh, format kertas 2 dan juga beberapa tips lah untuk Ayalah. menjawab kertas 2. Okey, uh, murid-murid di rumah kalau kita tengok di sini murid-murid semua sudah tahu di mana format bagi kertas 2 iaitu dia ada tiga bahagian iaitu bahagian A untuk soalan struktur di mana ada lapan soalan yang yang perlu dijawab kesemuanya yang membawa 60 markah okay. dan yang kedua ada bahagian B ada dua soalan jawab satu sahaja tapi boleh ke tidak nak jawab dua-dua boleh tak ada masalah okay. tapi pilihlah yang terbaik yang boleh kita dapat markah lebihlah okey setiap satu ni dah ada 20 markah dan bahagian C ah uh, yang ni kadang-kadang kita takut tercicir bahagian C ni wajib dijawab 20 markah hmm. okey kadang-kadang okay. kita jawab dua bahagian B ni dua soalan semua tapi okay. kita tercicir bahagian C maka hilang 20 markah okey yang bahagian. tu uh, cukup kena hati-hatilah. So, markah semuanya adalah 100. Markah dan 2 jam 30 minit masa okay. untuk menjawab. Apa konstruk dia? Di mana sama seperti kertas 1 sebelum ni kita tengok konstruk dia beberapa konstruk. Kertas 1 dia ada 4 saja tetapi kertas 2 dia ada 6. Okey, bermula daripada yang paling rendah mengingat, memahami, mengaplikasi, menganalisis dan ada dua uh, konstruk yang lebih tinggilah iaitu menilai dan mencipta. Okey, hmm. untuk menilai ni dia ada lima konstrak yang utama atas tu di mana kesemua soalan tu ada kelima-lima konstrak. Tetapi soalan apa ni konstrak untuk mencipta hanya ada dekat mana? Okey, mengikut format yang telah diedarkan oleh lembaga perisalan lah kepada semua sekolah. Cikgu-cikgu pun dah tahu, murid-murid kita di rumah calon SPM pun dah tahu untuk syllabus terkini KSSM mencipta hanya ada pada Soalan bahagian B sahaja okay, So ada dua So dia boleh pilih lah Yang mana dia rasa Penciptaan dia tu uh, Lebih bermu bermutu tinggi Orang panggil hmm. Lebih maju dan tu Tapi jangan ingat Mencipta ni adakah kita perlu Cipta barang yang pelugah Tidak Kita hmm. tengok kepada soalan-soalan dia nanti Kadang-kadang kita tengok Benda tu mudah saja yeah. Menciptanya Sebab kita perlu cipta benda yang baru ataupun penambahbaikan pun kita panggil penciptaan ah, lah. Okey, faham okay. Okey, Chris. Kita okay, tengok dulu cikgu. tips untuk bahagian A. Alright. Okey, untuk bahagian A di mana ada ruang pada bawah soalan berkenaan. Okey, murid-murid kita calon SPM di mana yang ni kita just tulis saja jawapan kita di ruangan yang telah diberikan di bawah lah. Okey, panjang jawapan macam mana? Adakah perlu jawapan lengkap? Seperti subjek-subjek lain. Okey, sama ada Uh, calon kita boleh buat satu huruf ataupun angka. Hmm. Okey. Kadang-kadang soalan ditanya tu mungkin satu huruf saja, satu angka saja walaupun garisan dia tu panjang, tak semestinya kita ikut cukup-cukup panjang dia tu. Okey. Okay. ataupun satu perkataan. Satu perkataan satu je. Cukup. Okey. Okay. Adakah perlu kita ulang balik soalan? Tak perlu. Kita bagi saja jawapannya cukup yang orang kata padat dan padu. Ha, hmm. okay. iaitu memudahkan pemeriksa lah yeah. untuk semak jawapan kita. Okey, yang kedua adalah satu, yang ketiga satu ayat ringkas. Okey, satu ayat ringkas di mana ayat dikatakan ayat ringkas tu maksudnya dia uh, cukup lah sifatnya ayat tu yang menggambarkan jawapan kita tu lah. Ataupun dua ayat ringkas. Dua ni bila ditanya, dia suruh terangkan apa jawapan berkenaan. Contoh kita panggil sebab dan musababnya. Okay. So ada dua gabungan ayat. Ha, contohnya mungkin kita bagi okey objek A dan yeah. apa sebabnya itu ha, maksudnya dua gabungan ayat ringkaslah walaupun objek A je satu itu dipanggilkan ayat ke itu macam perkataan je yeah. tak ada masalah maka gabungan dia dia punya penerangan untuk pemilihan kita itu ha, ha, okay, contoh iya, salah iya. satulah okey markah dan bilangan garis tu menentukan panjang jawapan anda okey kalau dia bagi dua garis maka dua jawapanlah perlu tetapi katakan a uh, tulisan dia kecil dia hanya menggunakan satu baris. Tapi ada dua jawapan di situ. Tak ada masalah. Boleh je. Oh. Ataupun dia buat satu atas, satu bawah pun boleh. Okay. Ha, kalau katakan dia punya tulisan dia besar. Tak cukup dua garis. Maka dia bolehlah tulis di bawahnya Satu sikit. Jangan sampai nanti uh, penelit angkat tangan saya nak buat garis sendiri boleh tak? Ha, yang itu tak perlu tanyalah. Dia buat saja di bawah. Okey. Okay. Ha, tidak perlu ayat lengkap. Ha, di sinilah. Okey, tapi kalau buat pun tak ada masalah. Dia bukan jadi satu kesalahan lah kalau ayat lengkap. Yeah. Ha, maksud tidak perlu ayat lengkap yang ni sebab kita bagi tip saja memudahkan calon-calon uh, kita lah menjawab. Okey, gunakan masa satu jam setengah. Okey, ni masa maksudnya supaya kita tidak kehilangan banyak markah kepada soalan uh, bahagian B dan juga bahagian C. So kita cuba uh, setkan satu jam setengah untuk bahagian A Tapi kalau kurang tak ada masalah Sebab nanti kita nak semak semula Uh, jawapan yang kita berilah sama ada kemungkinan bila kita semak semula tu kita nampak kat mana kesilapan yang diberilah okey jawapan berdasarkan kata tugas dan soalan ha ah, yang ni kena hati kadang-kadang tanya lain jawabnya lain ah, dah lari okay. daripada topiknya okey dan semak jawapan kita semula lah okey seterusnya kita tengok tips untuk bahagian B dan juga bahagian sini ni gabunglah okay. sebab bahagian B dengan C dua-dua tu adalah essay. okey di mana jawab pada helayan tambahan yang dibekalkan Okey, sebab dia tidak ada ruangan bawah dia, maka kita jawab pada yang lain. Hanya jawab satu soalan pada bahagian B dan wajib menjawab pada bahagian C. Tetapi kalau jawab dua-dua bahagian ni pun tak ada masalah yang saya kata tadi. Dia akan, sistem tu akan pilih yang tertinggi lah. Okey, baca semua soalan dan pilih soalan yang ada banyak fakta dan juga ada banyak pecahan. Kenapa di sini? Banyak fakta dan juga banyak pecahan bila banyak pecahan makahnya tak terlalu besar. Okay. Maka kita tidak akan kehilangan markah banyaklah. Okey, perlu jawab lebih panjang dalam bentuk, boleh jawab dalam bentuk perenggan. Okey, perenggan yang uh, besar tak adalah, panjang ke tak ada masalah. Yeah. ataupun boleh jawab dalam bentuk kita panggil apa? poin-poin. Oh, point form boleh ah, point, point formula. boleh. Okay. Yeah, ya, tak ada masalah. Uh -huh. uh, janji jawapan kita tu lengkaplah di benda right. tu dia. Okey, gambar rajah tu mesti berlabel. Okey, walaupun kadang ada murid-murid kita kata, "Cikgu, saya tak pandai nak lukis lah gambar ni ni." Hmm. Okey, lukis gambar walaupun kita nampak hodoh, tetapi label dia tu penting. <laughs> okay, ha, ah, katakan bila saya selalu beritahu anak murid saya di rumah dan juga anak murid murid cikgu-cikgu lain lah. Katakan kita nak lukis bika, tetapi pandangan orang lain nampak macam beseng. <laughs> Tapi kita label di situ bika, maka ah, ha, tahu lah. Tak apalah kita faham. Yeah. Tak semua calon SPM dia punya bikar dia tu sama sebijik macam dalam buku teks. Yeah. Jadi nampak tu dan label tu penting. Okey. Okey. Ya tu yang pentinglah. Tapi jangan pula nanti nak letak bikar ni tiba-tiba nampak gambar binatang lain. Ah ya. ha, betul betul. Itu ha, nampak jauh sangat larinya tu. Yeah, yeah, Okey. Dan kalau ada graf, maka jadual dan lain-lain lah tu maka kita perlulah dalam mungkin perlu buat graf, mungkin kita perlu buat jadual uh, untuk uh, beberapa soalan yang berkaitanlah. Okey, maka menentukan bilangan isi atau fakta. Okey, contoh kalau ada enam markah, maka ada enam fakta adalah lebih tak ada masalah. Tetapi kena hati-hati, kadang-kadang yang kita bagi lebih, hmm. adakah dia positif kepada jawapan berkenaan atau negatif? Sebab bila negatif, maka dia dah jadi jawapan yang pesongsang kepada jawapan berkenaan lah. Okay. dia akan mengganggu jawapan yang kita bagi yang betul dan juga yang salah. jangan kita fikir, tak apalah nanti pemerintah dia akan pilih yang betul. Oh. itu pemahaman yang silap. Okey, faham. Aa, dia akan menjerat diri kita sendiri. Okey soalan yang ada rajah jawapan uh, perlu rujuk kepada rajah yang diberi dan fahami tugasan soalan. So bagaimana kita nak tahu kita nak dapat cemerlang macam mana, yeah. kita nak konsentrasi kita cemerlang ke lulus ke, maka untuk dapat cemerlang kita mesti lebih daripada 65 sebab markah penuhnya adalah 100. Okey. Okay? Uh, saya tak kata 65 ni akan dapat A. Cuma untuk jadi orang yang cemerlang, kita boleh fokus kepada 65 ke atas, insyaAllah. Okey, faham okay. Tapi untuk lulus, lebih kurang makah banyak ni lah. Kemungkinan makannya ni akan turun ataupun akan naik sikit, itu bergantung kepada situasi semasa. Hmm. Saya tak boleh kata, 30 ni awak akan dapat lulus. Kemungkinan hmm. dia akan naik, dia akan turun, sebab itu di luar. Uh, cuma kita boleh bayangkan sahaja. Yeah. Bukan saya yang menetapkan benda ni. Okey, Chris? Uh, um, saya rasa inilah dia punya keputusan yeah. yang calon, calon kita perlu tahulah Baiklah okay. uh, Supaya dia dapat tengok dia punya target dia tu kat mana Ya, yeah, betul cikgu uh -huh. Baiklah, itu dia um, perkongsian cikgu Rosnizan untuk... Uh, kertas 2 sains tambahan ha, format dan tips untuk bahagian A ha, bahagian A, B dan C, dan C. tapi uh, cikgu macam tu kita berehat sekejap boleh tak cikgu okey boleh Chris tak ada okay. masalah untuk uh, para penonton jangan ke mana-mana kita akan mendalami lebih hmm. selepas ni untuk contoh-contoh soalan. Contoh soalan. Yeah. soalan jadi jangan ke mana-mana kita kembali lagi ke sukses SPM 2021 pecutan dd tv KPM. TV KPM. Masih lagi di Sukses SPM 2021 pecutan bersama saya Chris MJ dan juga Cikgu Rosnizan untuk sains tambahan kertas 2. Jadi kawan-kawan uh, yang sedang menonton di rumah untuk segmen ini kita akan terus uh, pergi ke bahagian A soalan contoh kan Cikgu? Ah ya yeah, betul. Okey baik dipersilakan. Okey kita pergi pada soalan contoh untuk bahagian A lah yeah. beberapa soalan dan bagaimana kita nak tarik Uh, apa ni jawapan daripada pernyataan soalan soalan berkenaan. Okey, okay, kita pergi kepada soalan yang pertama dulu. Okey, soalan ni dia aras dia lebih rendah. Okey, di mana calon kalau kita tengok tu, raja satu menunjukkan dua bikar air dan S yang dipanaskan menggunakan plate pemanas. Okey, kalau kita tengok sini, kita boleh nampak maknanya yeah. uh, calon SPM kita boleh tengoklah dia punya dari segi uh, jisim air berkenaan di mana kedua-duanya dan yang kita nampak yang kita nampak tapi tak diberitahu iaitu ...jarum dia ni. Okay. Jarum ni menunjukkan apa. Adakah okay. menunjukkan jisim... ...ataupun menunjukkan masa dan sebagainya. Okay. Yang tu kita tak tahulah sebabnya dia tak bagi label lagi. Okay. Yang pertama dia kata apakah unit SI bagi haba. Okay. Sebab dia beritahu situ plate pemanas. Maka dia menghasilkan haba. So bila menghasilkan haba unit SI bagi haba... ...satu sajalah iaitu Joule, Ataupun J. Boleh ke bagi J ni? Bukan Chris MJ ni. Yang J Faham. Okay. Jol tu boleh. dia punya nilai apa ni uh, ayat penuh dia lah perkataan okay. penuh dia Jol ataupun uh, calon SPM kita boleh jawab J saja. sebab J tu merujuk kepada Jol uh, faham uh, jadi boleh. dapat satu markah arti yang kata tadi satu kataan Jol ataupun satu huruf dapat okay. satu faham. markah ok kita tengok bahagian dua berdasarkan pemerhatian pada raja satu nyatakan satu faktor yang mempengaruhi muatan haba apa yang mempengaruhi dia gambar tadi kita tengok iaitu kita tengok tadi jisim yang ber Beza. beza betul eh beza. yang saya highlightkan tadi 100 dengan 200 yeah. so jawapan dia adalah jumlah bahan isi padu bahan ataupun jisim bahan okay. dia sebut jisim kadang-kadang bila sebut air ni dia sebut isi, isi padu bahan hmm. pun boleh tak ada masalah ya. dia bukan salah lah okey apabila air dalam kedua-dua bikar mendidih suhu air itu tidak meningkat okey mendidih suhu air tidak meningkat hmm. kenapa di sini dia bagi dua markah terangkan mengapa ah, yang okay. kata saya tadi gabungan dua dua ayat sebabnya satu dia kata kedua-dua bika mendidih suhu tidak meningkat maksudnya haba masih lagi diberikan tetapi suhu dia tidak naik dia maintain kat situ je hmm. kenapa satunya adalah tenaga haba diserap yang ni sebab tenaga haba masih lagi diberi digunakan untuk mengatasi daya tarikan antara molekul, molekul. bermaksud haba tu diserap apa yang berlaku kepada dia tak dia dia akan jauh. itu ha, yang menyebabkan dia mendidih bila dah waktu tu. So di sini satu ayat lengkap tetapi dua markah. Satunya di sini dan satu lagi untuk apa? Dua markah. Okay, Jangan point ingat point. satu ayat tu boleh dapat satu markah saja. Yeah. Kadang-kadang ada gabungan nama dia. Okey, seterusnya kita tengok namakan tenaga terma yang terlibat. Bila sebut tenaga terma yang terlibat, tenaga apa? Dia adalah haba pendam. Okey di sini dia akan panggil muatan haba tentu hmm. tetapi di sini sebabnya merujuk kepada B bila kita sebut saja uh, suhu tidak meningkat maka dia ada dua satu haba pendam satu lagi haba pelakuran pendam tu diserap yeah. bila pelakuran tu dibebaskan dia bebaskan, ada. Okay. tengoklah dua tu macam mana okey tapi di sini melibatkan haba pendam tentulah okey haba pendam sahaja okey yang bahagian D semangkuk air panas dilekatkan di dalam bilik Okey, selepas beberapa minit Suhu air panas itu berada dalam Keseimbangan Apa yang dimasukkan dengan keseimbangan Contohnya kita ada air panas yeah. air. Contohnya teh panas Bila kita tinggalkan seketika lama-kelamaan Air itu akan jadi sejuk, betul? Ya, yeah, betul So, bila kita nak sebut keseimbangan Sama ada suhu air Uh, suhu air sama dengan suhu bilik Suhu air lebih tinggi daripada suhu bilik Suhu bilik adalah lebih tinggi daripada suhu air Kadang-kadang jawapannya jadi pilihan Bila sebut dia punya tu semangkuk air panas Dia akan tengok suhu yang tinggi, suhu yang ni Mungkin dia tak sampai tapi Dia punya keyword dia di sini Kata kuncinya keseimbangan tema. Maka perkataan sama Satu hmm. je boleh pilih Okey, tapi kadang-kadang Uh, murid kita ni tersilap yeah. sebab bila dia tengok panas tu mungkin ada yang tinggi ah ha, tu faham. kena hati-hati jadi kena baca okay. soalan yang betul lagi. ah uh, ya yeah, betul tu yang kata tugasan tu kita kena fahami okay. dia okey faham okey seterusnya uh, yang ni saya kata soalan yang lebih mudah daripada aras yang lebih tengok lebih senang lah yang ni okey kita pergi pada soalan nombor 2 Okey, kalau tengok sini rajah 2.1 menunjukkan carta palang bagi populasi ular dan tikus dalam satu ekosistem sawah padi. Okey, ular ni yang ni, ular yang ni tikus. Okey, ular, Tikus. Di mana ular nilainya tinggi, tikus nilainya tengah. Pada hmm. bulan Februari, ular jadi rendah, tikus akan jadi tinggi. Apa yang berlaku. Dan pada bulan Mac, ular tinggi, tikus pula rendah. Okay. So, kalau kita tengok sini, dia dinamakan ular dengan tikus. Okay. Dinamakan istilahnya adalah mangsa dengan pemangsa Di mana ular tu makan tikus lah. Ada yeah. tak agak-agak kita rasa tikus makan ular? Uh, tak pernah dengar juga. Tak pernah lho. dengar lagi okay. kan? Yeah. Uh, tapi ada yang saya tengok dekat... Uh, media sosial lah ha? uh, apa ni katak yang makan ular tu Uish. katak yang besar tu oh. ada tengok tu okay. tapi yang tu kena check betul-betul lah yeah. betul tak biasanya yang kita tahu ular makan katak betul tiba-tiba uh, katak makan ular <laughs> mungkin katak tu special je, dia ok namakan yang saya kata tadi mansa dan pemansa so yang ni dia nak adalah pemansa hmm. ok kata yang ni dia. murid kita dah pelajar semasa di tingkatan 2 dia dah belajar benda tu ok, okay. so ...pemansa kita adalah... ular. ular. Mansanya adalah tikus. tikus. Ha, jangan tersilap lah yang tu. So, satu kata saja cukup, ular. Yeah. Tak perlu nak sebut... ...pemansa dalam rajah 2.1 adalah ular. Ha. Kita membuang masa kita. Sebab okay, ha, tu saya kata satu perkataan sahaja. Hmm. Okey, yang kedua... ...apakah yang akan berlaku kepada populasi ular... ...dan populasi tikus dalam bulan April? Apabila sawah padi dilanda kemarau panjang... Bila sebut sawah padi di, di, di landa kemarau panjang bermaksud sawah padi ini merupakan makanan kepada siapa? Yeah. Ha, makanan kepada tikus. Tapi soalannya dia nak dan. Kedua-duanya dan. Apa yang berlaku kepada kedua-duanya? Ular nah dan, dan juga dan tikus. Disebabkan makanan ini kurang ataupun mungkin tak ada langsung. Yeah. Maka yang berlaku kepada kedua-duanya iaitu berkurang. Kenapa berkurang? Sebab apabila tikus berkurang sebab kekurangan makanan automatik hula pun akan berkurang Sebab apa? Sebab tiada makanan So okay. dia punya penerangan dia Tikus berhijrah keluar Ataupun mati So berhijrah keluar kenapa dia Istilah kita panggil berhijrah keluar Sebab dia mencari makanan di luar Ataupun dia mati sebab Kerana sumber, sumber makanan, makanan dia kurang. berkurang Ataupun sumber makanan dia tidak ada langsung Okey okay. faham Maka menyebabkan dia berkurang je lah hmm. ha, Yang ni dia mati Kita tak boleh jawab Jelaskan apa yang berlaku tu Kedua-duanya mati yang tu dia memberitahu penerangan Dia hmm. tak memberitahu dia punya naik atau turun jumlahnya okay, ha, maaf, Yang tu kadang-kadang yang ni dia mungkin confused sikit hmm. lah okay. Seterusnya ular dapat mengawal populasi tikus Tetapi berbahaya kepada keselamatan pesawat Betul Kalau ular tidak dapat cari makanan Maka dia ingat manusia tu adalah makanan dia hmm. Maka nyatakan satu kaedah kawalan biologi yang lebih selamat Apa kaedahnya? kaedah selain kita guna ular biasanya kalau dalam sawah padi kita guna apa dia Burau, uh, burung burung helang hantu ataupun burung, burung helang uh, okay. burung helang ni mungkin agak sukar sikit kan yeah. Uh, tapi yang biasanya burung hantulah, hantu lah uh, makan uh, tikus burung ulam tu dia dalam satu kawasan dia sekor je lah dia yeah. tak ada ramai lah nanti dia bergaduh sama sendiri mm. <laughs> burung helang tu mungkin boleh lah Okey, seterusnya kita pergi pada bahagian B Rajah 2.2 menunjukkan satu aktiviti pembangunan tanah. So kita tengok gambar di sini okay. yang menunjukkan tu maksudnya pokok-pokok tu ditebang. Tujuannya adalah untuk pembangunan tanah. Pembangunan tanah sama ada uh, untuk pertanian atau untuk uh, perumahan. Yep. Uh, itu dia kita panggil dia bersihkan kawasan berkenaan. Tetapi kesan dia tu apa? Kalau kita tengok kita akan tahu kesannya apa. Okey, kalau tengok sini terangkan satu aktiviti menyebabkan kesan seperti yang ditunjukkan. Okey, di sini soalannya ada perkataan terangkan satu. Maka kita bagi satu aktiviti, Okay. dan kita terangkan aktiviti lah. Contohnya, okay. aktiviti apa? Pembalakan tidak terkawal atau pembukaan tanah untuk pertanian. Dan kesannya adalah akan berlaku hakisan tanah ataupun tanah runtuh ataupun banjir, banjir. berlaku. Yang saya buat slash slash ni mana-mana uh, jawapan tu boleh diterima okay, Bukannya uh, Jawapan murid kita Calon-calon uh, Jangan ingat Oh kena buat semua Tidak yeah. salah satu Slash Kita buat hakisan tanah Ok Pustak situ Dan hmm. menyebabkan Atau kalau nak buat ayat penuh Pembalakan tidak dikawal Akan mengakibatkan Hakisan tanah Akan dapat dua maka Kalau nak buat ayat penuh lah Kalau hmm. nak buat ayat satu je Ok Pembalakan tidak terkawal Hakisan tanah berlaku Faham Boleh. Cukup. cukup Tapi yang Aa. penting tu Satu aktiviti Aa, satu, satu aktiviti yang di atas okay. ni Pemuka tanah Untuk apa Yang tadi kita dah tahu Pemuka tanah atas yang Untuk pertanian Ataupun salah satu Saya beritahu tadi Untuk perumahan Okey faham cukup Maka akibat apa Hakisan tanah Mungkin akan berlaku hmm. Okey dan cadangkan Dua cara untuk memulihara Kawasan yang ditunjukkan Apa yang kita perlu buat Dah kita potong pokok semua Apa semua Kita nak Kekalkan kawasan berkenaan Maka kita perlu satu satunya kalau yang dia murid kita belajar perlu tanam semula ataupun perlu jadikan dia hutan simpan supaya tidak diceroboh oleh pembalak-pembalak haram dan sebagainya. Yeah. So untuk mengelakkan benda inilah Kisah tanah tanah runtuh ataupun banjir. Yang kita tak nak banjilah. Okey, banjir dia boleh memusnahkan uh, kita punya apa ni, fasiliti kita dan sebagainya lah. Yeah. Okey. Ah uh, so cadangannya adalah penanaman semula pokok-pokok. Okay. Okey. Okay? Tujuannya kenapa? sebabnya pokok dia dah akar dia untuk mencengkam tanah. Hmm. Okey mengelakkan hakisan tanah lah. Tanam kawasan itu dengan tumbuhan tutup bumi. Okey ada dua caranya. Okey kalau buat satu saja maka dapat satu makailah. Ha, maka faham. dua cara uh, nampak macam sama penanaman semula pokok-pokok dengan tanam kawasan itu dengan tumbuhan tutup bumi. Maksud tumbuhan tutup bumi itu pokok-pokok renek lah, okay. rumput ke apa ke supaya tidak berlaku Uh, ke apa panggil apa ke gelosoran tanah itulah yeah. maksudnya bila kena ada, ada air hujan apa dia akan membawa lumpur-lumpur tu sekali okay, maka um, tanah runtuh okay. akan berlaku so yang ini akan memerangkap air berkenaanlah serap pada tanah dan banyak benda lah kalau kita buat kalau secara esei kita boleh panjangkan lagi jawapan berkenaan Okey, Chris, seterusnya kita tengok kepada soalan nombor tiga. Okey, cikgu. Okey, yang tadi dua tadi adalah soalan uh, untuk disiplin kita panggil biologi. Okey. Okey, okay, yang ni kita tengok disiplin untuk fizik. Ah, ha, ya betul Chris. Okey, darjah 3.1 menunjukkan sebuah kereta yang berjisim 600 kg mengalami kerosakan. Abu perlu menolak Abu yang ni tidak merujuk kepada siapa-siapalah untuk soalan je. Hmm. Okey, merujuk menolak kereta itu ke bengkel yang berada 50 meter dari lokasi tersebut. So kita nampaklah cara dia tolak dan sebagainya. Okay. Dan jawapan yang betul untuk menunjukkan jenis kuantiti fizik bagi jisim. Okey, dia belajar dua uh, fizik dia ada skala dan juga vektor. Okay. Apa beza dua ni? Bezanya adalah kalau skala dia tidak ada arah, vektor dia ada arah lah. So kalau kita tengok jisim saja, ada arah ke tak? Jisim tak ada. Tak kalau berat ada, arah. Okay. Ha, kalau jisim tak ada arah, maka dia adalah kuantiti skala. skala. Okey, seterusnya berdasarkan jawapan di 3A1 nyatakan dua contoh Kuantiti fizik Selain daripada jisim termasuk hmm. Kuantiti skala yang lain lah Iaitu uh, Suhu Masa Isi padu Panjang Laju Ataupun ketumpatan Yang ni kalau tengok ni Satu garis je saya guna yeah. Okay So calon kita tak ada masalah Dia boleh buat suhu atas Bawah panjang Pun boleh Dia buat satu baris Suhu Dan masa Suhu dan isi padu Dia buat dan pun okay, oh, okay. Dia buat koma pun okey. Faham Mana-mana boleh Yang ni saya buat slash ni Mana-mana lah Jawapan dipilih dua lah tapi kalau dia buat, boleh ke tak buat lebih, dia nak dua je. Kita buat lebih, pastikan dia adalah kuantiti skala. Kalau dia bagi kuantiti vektor, maka dia akan jadi salah. Oh, ha, satu betul, satu salah, automatik dia akan jadi salah. Okay. Ha, uh. Sebab dia bagi dua yang dia, orang panggil apa, tugasan dia tak sesuai. Hmm. Ha, jawapan tak sesuai dengan tugasan yang kita bagilah. Okey, okay, untuk B, Abu meminta pertolongan dolar untuk menolak kereta tersebut ke bengkel. Daya yang dikenakan oleh abu dan dolah masing-masing adalah 200 Newton dan 250. Maksudnya uh, dolah membantu tu dengan daya 250 dan 200 Newton. Tentukan daya tolakan yang dikenakan ke atas kereta itu. Bila dua-dua okay. menolak, maka kita tambah daya berkenaan dinamakan daya pa paduan. Okey, tentukan daya tolakan so tambah jelah 200 Newton tambah 250 dapat 450. 2 maka Dua markahnya, satunya, cara dia kira, dia letak saja. Dan satu lagi, 450 tu, dia punya calculation dia lah, pengiraan yeah. dia. Uh, cikgu, yeah. uh, Chris ada satu soalan. Untuk uh -huh. soalan sebelum ni, yeah. yang nombor 2.2, yang ini betul. Uh, uh -huh. Kalau murid-murid hendak jawab guna slash, boleh tak cikgu? Dia Golden Slash macam ha, yang macam ini. cikgu buat tadi. Ah ha, suhu atau masa ha. atau tu. Boleh? Dia boleh. boleh tak ada eh. masalah. Okay. Kita ha. setel lagi kita tengok betul. Kalau atau atau istilah kita panggil dia yeah. kalau dia bagi slash tu macam dia confuse. Soalan ni dia boleh pilih yang tu. Okay. Yang tu saya kata tadi pastikan jawapannya merujuk kepada kuantiti skala. Okey faham. Ha, dia boleh je buat slash, buat koma, yeah. buat tambah, buat dan apa semua kita ambil satu-satu. Alright. Ha. kalau dia buat ni suhu atau masa kita nak dua maka kadang-kadang kalau saya di peringkat sekolah tu saya pejam mata je atau tu masuk <laughs> okay. je kita yang memilih dia Faham. nak suhu ke atau masa. Okay. Jadi kita pejamlah mata tu sebab kita nak dua. Alright, pejam untuk je. atau ha, mungkin dia kadang-kadang masa tu dia dah terlalu nervous apa semua hmm. ha, ter tertulis atau apa semua. Okey, seterusnya kita pergi pada kriteria tersebut masih tidak bergerak. Kenapa hmm. masih tidak bergerak? Apakah pendapat anda mengapakah ini berlaku so kita tahu apabila kita nak menolak suatu benda kita tahu ada daya satu daya yang menentang Okey. Okey, daya menentang tu yang tu kita panggilkan daya gas. geseran Memasuk daya geseran melebihi daya tolakkan sebab tu benda objek tu tidak bergerak okay. walaupun kita tengok tadi kereta tu ada tayar masih lagi mungkin jisim dia terlalu besar dan daya geseran yang melawan dia tu yeah. maka daya geseran melebihi daya to, tolakkan ataupun jisim kereta itu lebih besar so ada dua lah Okey, satu daya geseran melebihi daya tarikan dan juga jisim kereta itu lebih lebih besar. Kita tengok tadi kereta 600. Yeah. Dia menolak dengan 450. Okey, ada lagi daya geseran tambah lagi, maka dia lagi meningkat. Okey, untuk si uh, papan jongkan jongket, kita tengok di sini Ali dengan Amina. Okey, Ali berada di sini, nampak dia punya tu. Kalau kita tengok di sini, Ali lebih lebih berat. Oke, okay, kata Enzo, adakah kedua-dua kanan itu berada dalam keseimbangan? So kita nampak papan itu dia tak seimbang. Yeah. Maka jawapan dia cukup mudah. Perkataan satu je, tidak. Tidak. Kenapa? Kenapa kita tengoklah. Maka daya yang dikenakan oleh Ali lebih besar, lebih besar. daripada Aminah ataupun okay. ada jawapan lain jisim atau berat Ali lebih besar daripada Aminah. Sebab Baik. itu dia punya itu tak seimbang. Okay, jadi dah dua maka. satu maka untuk satu soalan ya. Yeah. terangkan jawapan anda di tiga satu markah. satu satu maka juga ha, dapat dua jadi itu dia perkongsian cikgu Rosnizan untuk uh, sains tambahan kertas 2 bahagian, ha, bahagian, A, dan yeah. uh, cikgu apa kata kita rehat sekejap boleh tak cikgu okey boleh Chris okay, kepada kawan-kawan lah. yeah. yang menonton jangan ke mana-mana kita kembali lagi ke sukses SPM 2021 pecutan hmm. Didik TV KP Didik TV KPM Hai semua, masih lagi di Sukses SPM 2021 Pecutan bersama Cikgu Rosnizan dari SMK Tengku Baria untuk Mata Pelajaran Sains Tambahan, Kertas 2. Dan dalam segmen ini, Cikgu, kita akan bincang soalan contoh untuk bahagian B pula, Cikgu. Betul? Okay. Ya, okay. betul. Silakan, Cikgu. Kita pergi bahagian B lah. Bahagian C iaitu soalan pilihan. Okay. Tapi yang ini saya tunjuk satu soalan je lah. Okay. Sebab kau tunjuk dua-dua benda yang sama. cuma tajuk mungkin berbeza. Okey. So kita pergi soalan bahagian B yang pertama dulu. Kenapa saya bagi nombor situ nombor 10? Sebab dia ada nombor 9 dan juga nombor 10. Okay. Tak ada masalahlah bagi nombor 9 pun boleh. Cuma nak tunjuk dia punya nombor dia tu berada di mana. Okey. Okey. Lepas ni kita tengok natrium klorida biasanya dikenali sebagai garam biasa adalah contoh sebatian ion. Okey, di sini dia punya kata kuncinya adalah sebatian ion. Bila sebut sebatian ion maka calon kita dia tahu sebatianlah iaitu gabungan logam dengan bukan logam. Kenapa perlu tahu? Satu lagi ada sebatian kovalen. Takut nanti bila soalan ditanya tu dia ada kaitan dia kenapa uh, dinamakan natrium klorida tu adalah sebatian ion. So kalau kita tengok sini yang pertama kita tengok dulu Ny namakan satu contoh sebatian ion selain daripada natrium klorida. Okey, di sini kena hati-hati namakan. Ah ha, dia ada dua istilah Namakan atau nyatakan Bila nak namakan Kita kena wajib bagi nama Kalau kita bagi simbol maka salah okay, Tetapi faham. kalau dia sebut nyatakan Maka kita ada dua Kita bagi nama atau kita bagi simbol dia Persamaan bila ni Dia punya simbol kimia dia lah hmm. Okey di sini kalau namakan maka kita bagilah Okey contoh yang pertama adalah Magnesium oksida Ataupun magnesium florida Ataupun kalsium karbonat ada tiga mana-manalah lah okay. boleh kita tak bagi yang lain selain tu boleh yang ni sebagai contoh saja okey dan tuliskan formula kalau magnesium oksida maka formula dia adalah MgO okey magnesium fluoride MgF2 dan kalsium karbonat CaCO3 tapi yang jadi familiarnya ada dua kalsium karbonat dan juga magnesium oksida familiar kepada murid-murid kita lah okay. di rumah dan di mana saja anda berada lah Okay, kadang-kadang sekarang ni mungkin dia berada di shopping mall, dia masih lagi tengok ni, tak apa. Okay, okay. Uh, ilmu boleh berada di mana-mana untuk betul, kita dapatkan. Aja, betul? Okay, so di sini uh, soalan yang timbul kepada biasanya soalan daripada muridnya, atas kita bagi yang lain, bawah kita bagi lain. Oh, Macam tak, mana tu? Tak boleh juga. Ha, tak boleh, kenapa? Sebab dia beritahu, merujuk kepada soalan di 10a1 hmm, okey ha, kalau dia tak bagi tahu merujuk mana-mana maka yang tu bolehlah kita bagi ikut suka kita tapi bila merujuk maknanya dia panggil soalan rantaian okay. so itu kena hati-hati okey kadang-kadang hati bukan suka-suka saya buat ni merujuk kepada nilai ni sebab supaya apa yang kita bagi atas nilai bawah tu ni jawapan dia samalah okay. untuk uh, formula kimia dia okey terangkan pembentukan natrium klorida berdasarkan kepada Susunan elektron, pembentukan ion dan pembentukan ikatan kimia. Okey, biasanya uh, setengah, kalau setengah saya buat soalan di sekolah, saya tak bagi dia punya kriteria ni. Okay. Tapi di sini cuma saya nak maklum, bila kita sebut pembentukan, saya bagi kriteria tiga ni. Di mana dalam satu, tiba-tiba uh, dapat soalan ni, tidak ada kriteria ni. Yang ni saya bagi kriteria ni untuk di sinilah saya bagi mudah bagaimana kita nak tahu jawapan kita tu kat mana. Okey, kriteria yang pertama susunan elektron perlu ada pembentukan ion dia dan juga pembentukan ikatan kimia. So kita tengok yang pertama dulu. Susunan elektron untuk natrium klorida, maka kita kena maklulah daripada sini. Okey, nilai yang diberi iaitu nombor proton dia kita dapat buat susunan elektron iaitu susunan elektron bagi natrium dan klorin. Okey, walaupun nama dia natrium klorida bila dah gabung yang keluar ni nama yang kedua ni dia akan jadi da di belakang. Okey. Okey. 281 287. Tu cara sebut dia. Ada setengah sebut 2.8.1 pun boleh tak ada masalah. Okey, faham. Bila kita sebut 2 macam masuk kita berhenti sekejap 281. Ah ha, tu istilah yang mudahlah. Murid-murid kita faham. Hmm. Tapi kalau orang yang tak belajar yeah. sebut apa ni 281 kenapa tak nak sebut sebelah terus. Ah ha, dia punya tu dia lah konsep apa yang mereka belajari. Yeah, Okey, dalam pembentukan ion maka Natrium kehilangan atau menderma Sama ada mana-mana lah Nacta, Ataupun ada yang bahasa murid-murid kita buat Natrium hilang satu elektron Pun boleh ha, Kita dari segi bahasa kita terima lah Di peringkat sekolah Okey daripada petala valence Bila sebut kurungan Maksudnya buat pun okey Tak buat pun okey Okey faham ha, cikgu Okey sebab apa dia datang ni Sebab dia paling jauh Yang ni dinamakan petala valence, valence. Okey lepas tu kita nampak tujuh Maka di sini, bila kita nampak satu ni, bermaksud murid kita dah tahu, bila nombor satu di belakang, dua, tiga, yang ni, dia adalah hilang atau derma. Okey? Bila okay. yang di hujung ni, lima, enam, tujuh, maka dia perlu terima. terima. Untuk jadi apa? Untuk dia jadi, apa panggil, octet, lapan, lengkap. Dia hmm. punya uh, petalo valence dia. Maka okay. di situ, maka, untuk membentuk ion natrium dia dah hilang ataupun dia buat dalam bentuk uh, persamaan Na dia hilang satu elektron dia akan jadi Na positif ah ok, okay. faham okay, faham eh Ok seterusnya kita tengok tu satu elektron yang hilang tadi diterima oleh atom klorin ataupun atom klorin menerima kenapa menerima satu sebab dia tujuh hmm. dia terima satu nak jadi lapan kalau dia enam dia terima dua untuk jadi lapan Okey, untuk membentuk ion klorida, Cl ataupun dibuat persamaan. Cl menerima satu elektron, bila dia menerima maka cas dia adalah negatif. Okay. Yang tadi dia derma, cas dia for positif. Okey, yang ni terima duduk sebelah kiri lah, derma duduk sebelah kanan. Yeah. Okey. Dan ion yang berbeza cas saling menarik antara satu sama lain, yang ni bagi kriteria yang ketiga tadi untuk membentuk ikatan Ayam. Kenapa kita sebut ikatan ayam? bukannya sebatian ayam. Sebab sebatian ayam dah ada soalan di atas. Maka kita tak boleh sebutlah sebatian ayam. Oh. Boleh sebut tetapi tidak ada jawapan. Okey. Untuk katakan untuk membentuk sebatian ayam dan juga ikatan ayam. Maka sebatian ayam tak apalah kita dah ada atas hmm. kita boleh abaikan. Tapi kena hati-hatilah takut tersebut sebatian lain. Okey, ah, okey. Boleh uh, Chris? Boleh, okey. Uh, so seterusnya, kita di rumah tu Ok, untuk bahagian C Paku besi menjadi berkarat setelah melalui satu proses kimia apabila terdedah kepada atmosfera Apakah jenis tindak balas kimia bila sebut terdedah kepada atmosfera? Atmosfera kita ada air, ada oksigen dan ada gas-gas lain yeah. Maka dia belajar bila berlaku berkarat Maka dia melibatkan air H2O dan juga melibatkan oksigen. Dua ni dia belajar. Okey. Okay, berlaku pengaratan tetapi tindak balas apa yang dia belajar berkait dengan proses pengaratan iaitu tindak balas pengoksidaan dan penurunan. Yang ni tindak balas berlaku dua ni serentak. Hmm. Ataupun dia bagi tindak balas redox. Perkataan redox ni dalam redox ni ada dua ni. Pengoksidaan, penurunan. Dia terus dapat dua markah. Hanya bagi tahun satu je. Redox. Ah, okay. ah, ah, dapat terus nampak macam tu simple tak? Lah. Yeah. Eh mudahnya nak dapat markah dengan menulis tindak balas ridak dapat dua markah terus sebabnya dalam tu dia ada pengsidaan dan penurunan sekaligus dalam tu sebab okay. kedua-dua ni mesti berlaku serentak kalau berlaku satu je tidak akan berlaku tindak balas berkenaan okey faham okey terangkan bagaimana mencegah paku besi daripada berkara okey yang ni uh, kaedahnya okey saya buat dalam bentuk jadual kenapa dah bentuk jadual yang ni adalah kaedahnya yang ni kenapa mana-mana murid kita buat contoh penyalutan dengan plastik kita tahu ada besi, ada plastik di luar, okay. maka itu untuk mengelakkan besi dalam tu daripada ber berkarat ataupun kita cat dia, atau kita letak grease ataupun minyak, ya ha, itu kenapa sebab bila kita buat benda ni, uh, penyaduran, penggalvanian pengalaian, mencatatkan kepada logan yang lebih letak positif, hmm. untuk mengelakkan apa? mengelakkan satu paku terdedah kepada oksigen dan air, yang saya kata tadi sebab bila Terdedah kepada dua ni Proses ni akan berlaku Persidaan dan juga penuh, penurunan Dan tiada elektron dipindahkan Ataupun tidak berlaku kehilangan elektron Masuk berlaku kehilangan elektron tu Yang menyebabkan dia menipis Dan dia akan jadi berkarat hmm, Bila ada okay. air je Ada oksigen Ada udara Maka dia akan jadi berkarat Yang tu kita nak elak lah Sebab tu kadang-kadang kita tengok Kita panggil atap zinc Okay. Tetapi atap tu dia ada besi, besi dia yeah. tapi dilapis dengan zinc. Jadi atap zinc sebab dia panggil yang di luar. Okey. Okay, okay faham. Dan juga kenapa kita uh, kunci kita kita sadu dengan benda lain untuk mengelakkan kunci besi kita tu daripada mudah karat. Tapi bila lapisan di luar tu dah Uh, terguris ataupun kita calarkan dia yeah. maka dalam tu dia akan terdedah kepada udara dan air maka akan berlaku berkarat lah ok seterusnya uh, yang ni yang saya kata tadi soalan mencipta Okey, mencipta dia ada 6 makah. Macam mana dapat 6 makah? Tingginya mencipta. Okey, rajah 10 menunjukkan satu sel kimia menghasilkan tenaga elektrik daripada tindak balas redox tadi kita tengok dia ada zinc. Okey, penting ni tengok dan juga dia ada larutan dia kuprum. Larutan kuprum, dia ada kuprum di sini. Okey, bila kita tengok di sini, kenapa kuprum? Sebab yang ni yang mana satu positif, yang mana satu negatif? Okey, dia punya yang ni adalah negatif, yang ni adalah positif. Kenapa? Bila la kuprum ni nilai positif, maka sebab larutan dia yang digunakan ada kuprum. Dan negatif dia berada di atas. Yang ni dia makan dalam siri elektrokimia, maka kuprum dia berada di bawah. Maka yang mana lebih reaktif? Yang di atas lebih electropositive reaktif yang di bawah kurang sikit okay. maka yang di atas ni akan membebaskan nilai so, elektron iaitu bila kita nak analisis gambar ni okay, tapi faham? apa yang dia nak dia kata lukis sel kimia lain okey yang dapat masukkan beza yang lebih tinggi berbanding dengan sel kimia dalam rajah 10 masuk yang ni dia dah dapat nilai yang satu tak kita tak tahu nilai dia berapa yeah. tapi kita nak bila kita nak lukis yang baru kita nak dia lebih tinggi daripada nilai ni macam mana kita nak tahu satunya kita kena tahu siri elektrokimia dia ok di mana dalam terminal negatif dan dia suruh tentukan terminal positif dan juga terminal negatif bermaksud tadi yang saya maklum terminal negatif kedudukan dia di atas terminal positif kedudukan dia di bawah oh. Okay, sebagai contoh contoh yang kita mencipta dia lah okay. walaupun tengok eh simple je macam tidak mencipta pun Yeah. Tapi untuk uh, peringkat uh, murid kita, yeah. Menciptalah sebab dia dah bagi benda yang baru. Ah ni ni contoh salah satu contoh saya bagilah. Okey, gambar yang sama tetapi yeah. bezanya adalah rod yang digunakan. Okey. Aluminium dan juga argentum. Macam mana uh, murid kita nak tahu nak buat aluminium ke, nak buat argentum ke dan juga larutan dia. Yang saya kamu beritahu tadi uh, logam yang berada di bawah larutan dia tu mesti sama dengan logam satu. Kalau kita guna larutan dia adalah aluminium nitrat, maka dia mungkin tidak akan berlaku tindak balas atau berlaku tindak balas dia tak uh, tak menghasilkan nilai ni mungkin negatif. Hmm. Uh, nilai tu jadi dia nak nilai yang lebih tinggi, maka di sini larutan tu mesti uh, mesh dengan yang berada di terminal positif. Sebab apa? Terminal negatif yang berada di atas, terminal positif yang berada di bawah kedudukan dia tu dia akan menghasilkan nilai watan dia. Okay. Tinggi ke tidak nilai watan ni nanti kita akan tengok. Okey. Okay, Sebelum tu saya nak tengok ni, okey, yang ni dia tentukan positif, dia tulis di bawah ni. Okey. Apa kata apa kata sekiranya murid kita calon kita bila buat gambar ni tiba-tiba dua ni tak buat. Ha. dia akan hilang dua markah ni sebab jalan soalan perlu tentukan. Yeah. Tetapi kalau dia perdekat sekolah saya dia buat ni. Tanda negatif, tanda positif. So istilah saya sedikit faham, negatif ni adalah aluminium. Positif adalah roh argentum. Faham. Okey. Kalau dia tu. Maka buatlah komplit gambar kenaan. Ada negatif, ada positif. Takut-takut kita tertinggal yang ni. Oh, maka betul. sayang tu. Sebab tu penting yang kita kena label gambar tu je. Haa. Ah, ya yeah, betul. Okay. Label penting. Okey. So tak habis lagi di sini. Bagaimana kita nak tertukar. Okey. Kita tengok kedudukan ni. Logam uh, daripada kalium, natrium, kalsium. Yang tadi kita tengok zinc dengan? Kuprum. Okey. Betul. Ni certain nilai dia. So dia jarak dia dekat je yeah. yang kita nak nilai lebih tinggi maka jarak dia lebih jauh, kita ambil lah argentum dengan aluminium boleh kita nak ambil magnesium dengan argentum boleh boleh lagi tinggi boleh tak nak ambil kalsium so yang tiga di atas ni kadang-kadang uh, walaupun dalam tu ada susunan elektron kita jarang guna sebab dia lebih reaktif dengan udara dan juga air lah takut nanti tiba-tiba masuk dia akan menghasilkan bunga api. Tak sempat nak buat eksperimen pun masih bunga api. Hmm. Okey, so dari sini dia tengoklah uh, dia semakin meningkat ni daripada bawah ke atas ni lebih mudah bebaskan hmm. elektron so itu yang menentukan kedudukan dia tu negatif ataupun positif. So dapat enam markah daripada mana? Okey, satu dapat terminal dia betul, larutan di label betul dan satu ni lita dia betul dapat empat markah, lima markah, enam markah. Uh, itu dia murid-murid okay. jadi ya uh, itu dia perkongsian dari cikgu Rosnizan untuk uh, soalan bahagian B. B untuk sains tambahan kertas 2 um, tapi saya ingin mengingatkan murid-murid hmm. uh, dalam bahagian B kita akan diberi dua soalan tapi uh, pilih satu murid pilih satu uh, saja jawab dua pun okey okey bailah Baik dan kepada para penonton di rumah jangan ke mana-mana kita akan kembali lagi ke sukses SPM 2021 pecutan Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi di Sukses SPM 2021 Pecutan bersama Cikgu Rosnizan Untuk mata pelajaran sains tambahan khususnya kertas 2 Dan dalam segmen ini kita akan fokuslah Cikgu kepada bahagian C Kita akan cuba soalan contoh kan Cikgu ha, Soalan contoh untuk bahagian C iaitu Baiklah. soalan wajib Ha, tapi wajib jangan ingat ni kat wajib yang ni akan keluar Azlan tidak ni contoh saja kan mati saya tiba-tiba <laughs> saya buat ni kata keluar soalan Azlan yeah. okey kita tengok contoh bahagian C di mana dalam bahagian C ni dia ada perbandingan 6 markah okey dalam perbandingan bagaimana nak dapat markah 6 markah tu dengan mudah okey yeah. kita tengok dulu dia kata tengok, tengok situ rajah 11.1 dan 11.2 menunjukkan kecerahan mentol apabila arus elektrik mengalir melaluinya di sini calon-calon uh, kita perlu tengoklah satunya penggunaan bateri ada dua beza satu dan juga dua yang kedua kalau dia nampak sini nilainya tak nampak tapi kita boleh bandingkan satu nilai kecil satu nilai besar hmm. yang kedua dari segi mental boleh nampak tak kecerahan dia berbeza Chris boleh tak boleh nampak kita nampak boleh nampak dia punya dia punya garis-garis dia, dia, dia lebih cerah dia ni ah ha, garisnya ada tiga malap sikit Garisnya ada lima nampak lebih cerah warna tu terang sikit okey so kita nampak sini ada beberapa perbandingan okey perbezaan dia tu so kita tengok soalan yang pertama dulu apakah yang dimasukkan dengan arus elektrik sebelum pergi kepada soalan-soalan itu biasanya dia akan tanya dulu uh, istilah maksud uh, ataupun unit dan definisi. sebagainya ah, definisi okay. kalau dia tak bagi apakah dimasukkan mungkin ditanya apakah definisi bagi arus elektrik bentuk okay. boleh bertukar tapi jawapannya tetap sama iaitu uh -huh. arus elektrik kadar pengaliran cas dalam satu konduktor okey yang kedua berdasarkan rajah 11.1 dan rajah 11.2 bandingkan litar elektrik tersebut dari segi dia dah bagi kriteria dia ada tiga ah, okay, nah, faham. tapi tiga makahnya enam maka untuk setiap satu rajah okay. satu kriteria maka kita panggil satu tambah satu satu makan untuk rajah sebab satu satu makan untuk rajah 11.2 11, dua so ada tiga tiga dan dua enam cara okay. nak jawabnya macam mana cara yang mudah boleh jawab dalam bentuk esay, dengan ayat panjang ke berjala-jala, boleh. Yeah. Tak salah. Pemeriksa tetap baca. Tapi saya bagi jalan mudah supaya pemeriksa tengok, wah wow, cantiknya jawapan murid berkenaan. Maka dengan cepatnya dia menanda. Okey, okay? iaitu buat bagi ni, dengan mudah. Ha, dengan Satunya dua. kriteria ada tiga sini ciri atau kriteria mana-manalah. Okey, okay, bilangan bateri raja berapa satu tadi kita tengok ada satu. Raja 11.2 ada dua. Okey. Lepas tu nilai arus kita tak tahu nilai arus tu berapa. Sebab bila sebut nilai arus, kadang-kadang murid saya, macam soalan saya bagi pada murid saya baru ni lah soalan ni, saya uh, bincang balik yang ni. Cuma kita tengok kesilapan murid saya macam mana, mungkin murid-murid lain pun buat kesilapan yang sama. Hmm. Tetapi adakah kesilapan tu kita kira betul ataupun tidak? Okey, nilai kita tak nampak, tapi di sini dia tulis kecil dan besar. Boleh ke tidak? Dia buat-buat suka dia je, buat nilai satu, buat nilai dua. Maka di situ kita nampak perbandingan kecil dan besar okay. pun boleh. Faham. Tapi hati-hati takut tersilap letak. Hmm. Okey dan kecerahan mental 11.1 terang, 11.2 lebih terang ataupun 11.1 malap, 11.2 terang pun kita terimalah di peringkat sekolah kita terima hal okay. yang tu. Okey so ni cara yang lebih mudah. Buat okay. dalam bentuk jadual, jangan segan untuk buat jadual. Ah lebih mudah untuk kita bagi orang tu baca dengan lebih cepatlah. Okey, okay. seterusnya jika arus yang mengalir dalam litar pada rajas 11.1 ialah 0.5 ampere hitung jumlah cas yang mengalir dalam masa 3 jam maka kena hati-hati dia sebut jam kita belajar dalam elektrik tajuk elektrik saat uh, saat masa dia mesti dalam unit saat maka tukarkan dulu jam kepada uh, okay. saat T dia yang pertama T sama dengan 3 darat 60 darat 60 dapat 10,800 saat ini dapat 1 maka Okey. Okey, maka yang kedua diberi formula. Okey, Q sama dengan IT. Masukkan nilai tadi 0.5 darab 10800 maka dapat 5400 coulomb. So dapat 3 maka. Faham? Okey, 3 maka di situ. Okey, katakan murid kita tak buat T kat sini. Dia terus buat kat sini. 0.5 darab 3 darab 60 darab 60. Maka di situ dapat 2 lah. Satu untuk T, satu untuk gantian formula. Okey, faham cikgu. Ha, dia tak semestinya dia buat ikut step-step ni. Cuma kita nak nampak lebih mudah. Yeah. Okey. Yang ni di bawah tajuk uh, pengiraan lah, aplikasi. Okey, berdasarkan jawapan anda, yang ni dia punya berantai namanya. Mm. Ha, dia tu tentukan bilangan elektron yang mengalir dalam dalam lita tersebut elektron nilai E lah. Okey. Uh, nilai E dah diberi dia punya nilai Q, lepas tu nilai N. Okey, dia nak soalan dia bilangan elektron yang mengalir itu dia dah bagi basic nilai dia lah so kita masukkan dulu gantikan dulu nilai perkenaan 5400 N darab 1.6 darab 10 kuasa negatif 19 maka N kita kira dapat ni kena hati-hatilah pengiraan ni sebab melibatkan N sama dengan dia bahagi ya. bila bahagi maka tolong kurungkan perkataan tolong saya tu tolong kurungkan takut nanti dia akan mengganggu Pengiraan kalkulator kita Faham cikgu Okey So pengiraan tu mesti betul lah Bahagi dapat 3.4 10 kuasa 22 hmm. Kalau tidak kurung Maka dia akan jadi negatif nilai ni Ha nilai tu jadi salah lah betul. Tetapi dia masih lagi dapat Satu markah daripada Gantian formula Seterusnya selain daripada Bilangan bateri Kecerahan mental juga dipengaruhi oleh Rintangan kodakter Yang ni murid kita belajar Ada empat faktor okay. Yang mempengaruhi Uh, mempengaruhi rintangan konduktor tersebut. Okey, dia boleh buat dalam bentuk esei ataupun nak lebih mudah dengan ringkasnya boleh buat dalam bentuk jadual. Contoh saya bagi ni banyak dalam bentuk jadual. Yeah. Okey, uh, contoh dia bagi dua daripada empat lah. Kalau nak bagi empat dia katakan dia betul-betul ada dalam kepala dia kot empat-empatnya boleh. Buat empat aja. Okey, so faktornya panjang konduktor penerangan rintangan berkadar langsung. Dengan panjang konduktor, diameter konduktor berkadar songsang Dengan diameter konduktor, Suhu rintangan meningkat, suhu juga meningkat dan jenis bahan konduktor bergantung kepada jenis bahan konduktor. konduktor. So kita pilih dua lah. Okey, satu dia punya faktor, satu dia punya penerangan. Sebab di sini dia nak terangkan dua. Dua faktor, ada faktor, ada penerangan dia. Dan akhir sekali, soalan E jadual sebelah menunjukkan ciri-ciri bahan yang digunakan sebagai elemen pemanas dalam sebuah cara elektrik bila kita sebut elemen pemanas dalam sebuah cara elektrik bila sebut elektrik kita nak panaskan air hmm. automatik kita nak haba yang lebih tinggi sebabnya kita nak dapatkan uh, pemanasan tu dengan lebih cepat so dia bagi elemen pemanas A takat lebur dia rendah rintangan 25 bentuk dia lurus yang kedua takat lebur tinggi B rintangan 30 ohm bentuk dia gegelung hmm. Beza dia ni satu kita nampak di sini okay. rendah dengan tinggi so automatic lah kita nak tinggi sebab bila kita panaskan takkan kita nak gergelung kita tu cair maka yang ni kita uh, dia tak kisah dia tak suruh kita pilih tapi kita nak dapatkan ciri yang sesuai untuk lima pemanah satu lagi rintangan um dia rendah dan juga tinggi kita tahu bila rintangan tinggi maka kita punya dapat haba tu lebih tinggi dan bentuk dia lurus sikit je lah dia punya haba yang terhasil kalau bentuk gelung dia boleh menempatkan hmm. uh, lebih panjang Okay, so berdasarkan maklumat tu terangkan ciri yang sesuai. Yang pertama, takat lebur tinggi. Kenapa? Sebab dia tahan haba yang tinggi atau tidak mudah melebur. Yang kedua, rintangan tinggi, menghasilkan haba yang tinggi ataupun kita nak bentuk gegelung. Konduktor lebih panjang dan rintangan tinggi. Okey, soalan ni saya boleh ubah kepada soalan bahagian B. Kenapa kita boleh buat dalam bentuk Mencipta. mencipta Buat gambar Dan bagi penerangan Faham. Pun boleh ha, Dua Dua dalam satu Boleh buat dalam soalan nombor sebelah Wajib yang tidak ada mencipta Atau boleh Ubah suai kepada soalan Mencipta Okey Chris Baiklah ha, So last kali Yang lah pengkongsian Untuk semua calon Macam biasalah Kuasai fakta Praktik teknik menjawab Jawab dasarkan soalan Ditanya Dan beri jawapan mengikut markah Dan yang penting Yang ni Apa pahat Kuasai Glossary sains. Baiklah. Okey, itu sajalah daripada saya, Chris. Ya, yeah, dan saya, saya serah kepada Chris. Sebelum itu, Chris juga nak ucapkan ribuan terima kasih hmm. kepada Cikgu Rosni Zan untuk perkongsian Cikgu untuk Sains Tambahan Kertas 2 hmm. dan kami di Direkt TV juga ingin mengucapkan semoga berjaya kepada semua calon-calon SPM untuk Kertas Sains Tambahan. Dengan itu, kita akan jumpa lagi di Sukses SPM 2021 Pecutan hanya di Direkt TV KPM. Bye!